Okay. Jadi untuk yang dah masuk ni, pastikan dekat depan awak dah ada buku teks tahun 6, kosain. Kemudian latihan tadi awak dah buat at least separuh. Latihan muka surat 44 dan juga 45 dah buat separuh. At least separuh lah. Sebab nanti bila kita bincang, awak terus bertanda. Cek saja sekolah, awak dah boleh hafal lagu ni. So saya akan ulang-ulang lagu ni sampai awak ingat. Sebab kita naik sekolah ni, saya akan test yang boleh ingat lagu ni. Kemudian kita akan terus dengan topik baru. Okay? Tak tengok dah mikroorganisma ni. Sebab saya rasa dah cukup dah untuk 2 bulan ni kita fokus tajuk ni je kan. Okay, okay, setakat tu yang awak tengok tadi kan. Jadi bagaimana kita perlu memastikan persekitaran kita bersih luar dan dalam. Kalau awak perasan ya, yang kita basuh pinggan tu kan, yang span cuci pinggan tu sebenarnya kita kena tukar sebaiknya sebaiknya 2 minggu sekali. Sebab cuci pinggan tu sebenarnya kalau lama sangat dia penuh dengan bakteria yang awak tak nampak dengan mata kasar. Kalau awak letak dekat bawah mikroskop, elektron memang boleh nampak banyak bakteria dekat cuci pinggan tu. Walaupun awak guna sebagai untuk cuci pinggan, awak guna sabun, tapi bila lama sangat awak guna selama sebulan ke 3 bulan ke tak tukar-tukar, itu sebenarnya ada bakteria yang banyak di situ yang kita tak nampak. Jadi sebaiknya kena tukar setiap 2 minggu sekali. Especially kalau ada anak adik beradik ramai kan. Kalau dia setakat seorang duduk 2-3 orang tak ada masalah lah. Dia jarang basuh pinggan kan. Ini kalau dah anak ramai hari-hari masak kan. Hari-hari basuh pinggan memang kotor lah kan. Jadi kena tukar sebaiknya 2 minggu sekali. Yang tukar yang baru tau, yang lama buang. Dia macam tu. Okey, saya teruskan dengan perbincangan buku teks lah, muka surat 44. Yang ada buku teks buka sekarang 44 dan 45 44 dulu. So saya sediakan slide PowerPoint. Awak boleh tengok di sini saya share screen. Separuh, at least separuh lah. At least nombor 1 sampai nombor 6 lah. Saya target awak siap. Sebab setengah jam kita PDP tadi, saya bagi kerja kan. Jadi setengah jam sepatutnya awak dah siap soalan nombor 1 hingga nombor 6. Kalau awak ikut jadual PDPR yang telah diberikan oleh guru kelas awak. Kan? Sepatutnya awak dah siap. Tapi takpelah, siapa yang tak siap, dia catik je jawapan tu di mana-mana kertas kosong. Di mana-mana kertas kosong sebab saya tak nak ditangguh kerja. Okay? Okay, saya teruskan. Okay, kita masih lagi tajuk mikroorganisma. Okay? Okay, terus kepada soalan yang pertama. Okay, soalan pertama saya nak Chazwan boleh baca? Okay, Tuan boleh baca. Terima kasih Tuan. Okay, Tuan boleh baca soalan. Antara contoh fungi di bawah, yang manakah sesuai dilihat dengan menggunakan mikroskop? Okay, Tuan ada buat betul? Ada buat belum soalan ni? Kau ada tahu jawapan? Kau tahu, cuba terus jawab. Maksud soalan ni, yang mana yang kita tak boleh lihat dengan mata kasar? Yang kita kena guna mikroskop sahaja, kita boleh nampak. B, 1 dan 3. Jawapan dia? B, 1 dan 3. Kan? 1 dan 3 kurang tepat. Bulat kita boleh nampak kan? 1 dan 2 jawapannya. Jawapan dia 2 dan? 2 dan 3. Dan kita boleh nampak dia tumbuh dekat pokok-pokok yang mati kan? Dekat nama batang-batang kayu. 2, 4. Kan? Betul tak? Cendawan kan? Jadi 2, 3. 2 dan 3. Okey, mukor dan yeast. Cuba awak tengok balik. Mukor tu dekat mana? Dia adalah mikroorganisma apa mukor tu? Cuba tengok balik. Tengok buku teks ni. 22. Mukor tu di bawah apa sebenarnya? Fungi ke, protozoa ke, alga ke, bakteria ke, virus ke? Cuba tengok balik. Ada tak? Mukor tu di bawah fungi di bawah fungi. Okey, kalau tengok dekat fungi tu, okey, fungi yang boleh dilihat dengan mata kasar ialah kulat saja. Kulat saja. Nanti cenawan macam dia. Kulat saja kalau ikut dalam konteks awak mukor dan yeast kena guna mikroskop. Elektron mikroskop untuk kita lihat Selain daripada tu dia ada penicillium. Tiga mukor, yeast, penicillium yang di bawah fungi. Ini kita dah belajar tajuk ni daripada awal tu awak dah buat dah. Okey. Saya ulang kaji balik ni.
Okey, nombor dua. Kita pergi terus nombor dua. Okey, nombor dua pun kalau yang dah buat roti tu bagus eh. Dia dah buat roti. Dia nampak roti tu pertumbuhan kulat, kulapuk pada roti tu makin hari makin banyak, makin bertambah kan. Lepas tu dari segi perbezaan warna kulapuk atas ada roti. Banyak. Ada warna hitam, ada warna kuning, ada warna hijau, ada warna biru, ada warna putih yang berbulu-bulu. So warna-warna tu adalah mengikut tahap kematangan. Kematangan mikroorganisma tu sebenarnya. Okay? Okay, kita terus ke soalan nombor dua. Perhatikan gambar di sebelah. Ha, ini buku teks sama dengan buku teks. Saya ambil dalam buku teks je. Antara pernyataan berikut, yang manakah benar tentang tepuk hitam pada roti? Okay, yang ni saya nak. Siapa boleh jawab? Adam Khalish boleh? Terus kepada jawapan. Tepuk hitam itu merosakkan makanan. Ha, jawapan dia ada lebih pada satu. Okey betul. Tepuk hitam menghasilkan makanan tumpuk sendiri. Tepuk hitam itu tepuk hitam atas roti. Maksudnya apa? Apa yang berlaku di situ? Kan kita ada proses hidup mikroorganisma kan? Mikroorganisma tepuk hitam itu merosakkan makanan. Yang tu betul. Satu lagi jawapan. Tumpuk hitam itu bertumbuh. Yes. Bagus eh. Siapa yang buat aktiviti eksperimen ni, dia boleh jawab jawapan ni. Dia tahu. Oh, tumpuk hitam tu bertumbuh. Okey, tu betul eh. Satu, tumpuk hitam bertumbuh. Jawapan yang kedua, tumpuk hitam itu merosakkan makanan. Dua, satu dan dua eh. Dia tak boleh buat makanan sendiri. Sebab tu yang dia bertumbuh atas roti, atas buah-buahan. Nampak? Dia terpaksa menumpang atas objek lain untuk mendapatkan makanan. Haa ni, hitam ni, kulapuk ni sebenarnya. Haa okey, saya teruskan. Saya rasa macam ada orang masuk ni, kejap saya. Nombor tiga saya nak Shasha Khairina baca dan terus jawab. Teruskan. Tiga, apakah mikroorganisma yang digunakan dalam pembuatan makanan? Jawapan dia adalah B. B tu apa? Satu dan tiga. Yes. Yeast dan bakteria. Yes, bagus. Betul. Tahniah. Okay. So kalau kita deepkan lagi, apa makanan yang kita gunakan? Maksudnya kita guna yeast tu untuk buat apa? Ha, okay. Kita guna yeast tu untuk buat apa? Roti. Okay, Danish boleh jawab? Jawapan dia betul. Satu dan tiga. Bagus. Shasha Khairina. Tahniah eh. Okay. Sekarang ni, kita guna yeast untuk buat apa? Roti. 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 Lagi? Roti. Lagi? Roti betul. Tanya lagi. Aki Danish teruskan. Dia jangan satu je, ada lagi. Roti lagi? Donat. Donat lagi? Pau. Pau bagus. Ah, dia bila kita belajar sebelum ni, kita tengok video, jadi automatically dia ingat. Satu lagi tempe kan? Tempe kita guna yeast kan? Okey. Kemudian tapai. Ya. Tapai. Okey, betul. Cik, bakteria. Bakteria. Apa contoh makanan yang kita gunakan bakteria? Kita tengok nama dia ada ni. Cik Wan. Hana Farhana. Tapai. Bakteria, bakteria. Cik Wan. Yogurt. Okay, bagus Cik Wan. Yogurt. Lagi? Keju. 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 Lagi? Tapai. Haa? Keju. Keju. Cikgu. Apa cikgu? Keju. Okay, sekarang. Cikgu, saya tahu cikgu. Bakteria. Okay, tak apa. Awak tengok buku teks muka surat 1-4. Tengok balik. Bakteria digunakan untuk buat yogurt. Muka surat berapa cikgu? Muka surat 34 buku teks. Kemudian dia ada lagi digunakan untuk menghasilkan antibiotik digunakan bakteria. Alice of mine. Vaksin. Okey, ingat yang tu. Ini saya boleh tengok lagi kalau penguraian bahan organik. Ini tadi makanan. Tapi kita tengok lagi fungsi yang baiknya mikroorganisma seperti bakteria ni, dia digunakan untuk merawat sisa kumbahan. Dia
kubahan tu contoh macam air yang awak guna kat rumah awak kan, air buang kan, air basuh baju lah, air basuh pinggan semua tu, air kencing awak semua-semua tu lah, najis-najis awak tu, dia akan disalurkan ke pusat kubahan kan. Daripada situ dia bersihkan, dia gunakan bakteria untuk merawat sisa-sisa kubahan. Dia akan bakteria ni digunakan untuk dia musnahkan sisa-sisa toksik. Kalau dia bersih, dah rawat, baru dia salurkan sisa kubahan tu ke sungai-sungai. Dia macam tu proses dia. Okay. Sama juga dia gunakan mikroorganisma ni untuk mereputkan tinja ayam. Tinja ayam tu najis ayam lah. Tinja lembu, tinja kambing. Dia gaulkan dengan sebut kayu, dia jadikan baja organik. Nanti awak akan buat projek. Projek baja organik mall boleh, ataupun baja organik yang gunakan tanah lah. Ada, tahun dam ada. Kita akan buat nanti. Okay, so jawapan dia betul. Yeast dan bakteria. Okay, teruskan lagi. Saya nak dekat sini kelas mana? Tak nak nama sim, saya nak kelas lain ni. Saya cikgu. Saya tu siapa? Saya tu siapa? Tak apalah, saya nak muslim. Okay, Ramizah Abdul Manap ni mungkin parents kot. Siapa guna ID parents Ramizah? Boleh nombor 4 baca soalan Ramizah. Saya tak pasti Ramizah ni mesti parent ni. Wan Arman Hussein. Arman Hussein. Ada Arman Hussein? Arman respond. Arman? Ya, yeah, itu. Okey, Arman. Okey, Rani mendapat adonan roti yang dicampurkan dengan yeast menjadikan pada roti ini. Mengapakah situasi ini berlaku? Kerana bakteria, kerana yeast tu. Teruskan. Bernafas. Kan ada rongga-rongga udara kan? Kan dia buat dah. Kerana yeast bernafas. Kan dia dah berpindah dengan gula dalam tu kan? Dalam tepung kan? Okey, betul kan? Kita tengok jawapan. Suara cikgu lag tadi. Kan? Okay, so jawapan dia kerana yeast bernafas. Mengeluarkan apa? Mengeluarkan gas karbon dioksida. Itu kerana nafas mengeluarkan gas karbon dioksida. Sebab itu ada rongga-rongga udara. Lim dijangkiti konjaktivitis. Konjaktivitis ni sebenarnya dia ada 3 jenis. Untuk makluman awak eh. Kalau awak tengok dalam buku teks tu dia macam tak lengkap. Bukan tak lengkap lah. Dia bagi secara umum. Okay. Lim perlu berkuarantin. Lim perlu dikuarantin. Lim sendiri berjenis. Okay, yang pertama dia disebabkan oleh bakteria. Yang disebabkan oleh bakteria ni biasanya mata dia merah. Lepas tu dia ada taik mata tu, taik mata dia pekat, warna kuning atau putih tau. So dia nak buka mata dia sangat susah. Pagi-pagi mata dia melekat. Jadi dia terpaksa gunakan penitis air makan. Dia kena jumpa doktor lah. Kalau dia kena macam tu. Saya pernah cikgu. Dia kena macam tu, dia nak buka mata susah ni. Mata dia melekat ni. Bangun pagi ada mata melekat ni. Rupanya taik mata tu dia dah melekat. Dia dah pekat tau. Taik mata dia melekat. Menyebabkan mata dia tu susah nak buka. Jadi apa yang dia perlu buat, dia kena pergi jumpa doktor untuk dapatkan rawatan. So doktor akan bagi ubat titis mata. Kan? Awak kena titis mata. Lepas tu kena cuci mata dengan kerap. Lepas tu tangan yang awak cuci mata tu kena basuh bersih-bersih, sabun bersih-bersih. Jangan sentuh tempat lain. Contoh kalau awak ada pegang mata, jangan pergi pegang ke tempat lain pula untuk mengelakkan bakteria ni tersebar. Bahaya. Elakkan menyentuh benda lain selepas awak sentuh mata tu. Kalau nak sentuh kena basuh tangan bersih-bersih. Okay. Maksudnya awak kena kerap cuci mata setelah menyentuh mata tadi tu. Okay. Kemudian Yang ni disebabkan bakteria. Elak pergi tempat sesak lah. Dah sakit mata nak pergi tempat sesak apa. Janganlah kan, jangkit ke orang lain. Kalau boleh sakit mata, memang tak boleh pergi sekolah. Doktor akan bagi MC. Kadang-kadang sampai seminggu. Kadang ada yang 2 minggu pun ada. Okay. Kemudian, dah kena sakit mata ni, janganlah berkongsi tuala. Orang yang sekeliling pun, adik-beradik yang abang dia kena katakan. Janganlah nak kongsi tuala ke kan. Sebarang alat-alat. Makeup ke kan, ubat titis mata pun jangan share dengan dia.
jangan. Dia guna dia seorang sahaja. So lepas dia baik pun, contoh ubat titik mata kan dia dah baik, ubat titik mata tu ada lagi. Dia buang je ubat titik mata tu. Tak payah guna lagi dah. Aha, tu sebaiknya lah. Okay. Again. Yang kedua, konjaktivitis dari segi virus. Disebabkan oleh virus. Tadi bakteria. Yang disebabkan virus ni, dia sebenarnya contoh demam campak. Ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil measles. Cacar air. Ataupun kau panggil chicken pox kan. Chicken pox. Bukan chicken chop Chicken pox. P-O-X. Pox. Kemudian rubella atau beguk. Atau mumps Beguk atau mumps Sebab dia sebenarnya yang ni adalah disebabkan oleh virus. Dia panggil konjaktivitis tapi disebabkan oleh virus. Dalam kutip awak memang general lah, dia tak detailkan. Ini saya detailkan sikit lah Okey, kemudian yang ketiga, konjaktiviti dari segi alahan. Ini tak sangatlah, tak bahaya sangatlah Okey, dia disebabkan contoh macam ni dia kamu pergi mana-mana, pergi dekat padang ke berumput ke apa ke, tiba-tiba ada tungau. Tungau debu kena dekat badan awak lah, kata-kata miang kan. Ada bunga, bulu-bulu dan kulit mati haiwan lah. Biasa dia akan rasa miang dekat badan lah, biasa macam tu lah. Ataupun disebabkan oleh bahan kimia seperti macam pakai alat kosmetik yang tak sesuai dengan muka. Naik jerawat, dah penuh kan. Ataupun minyak wangi yang tak sesuai dengan awak kan. Ataupun asap, ataupun awak kena, awak gunakan kata lengkap. Kata lengkap maksudnya kan, apa nama kita, contact lens kan yang tak sesuai dengan mata awak tu. Itu pun ada juga disebabkan konjunktivitis sebagai alahan. Okay, jadi kalau alahan ni dia tak berapa bahaya sangat lah. Biasa mata dia gatal, kalau kena kat mata lah, mata dia gatal, mata dia merah, pedih. Kemudian kadang-kadang hidung dia pula kan, hidung dia kadang berair, kita panggil resedung kadang kan. Dia kalau dia macam contoh kan, dia kemas rumah kata kan, habuk banyak kan. Macam tiba dia bersin, itu disebabkan alahan jugalah. So kalau kata tak serius, tak perlu jumpa doktor pun, nanti dia akan baik sendiri. Dia macam itulah. Tapi kalau serius, maksudnya awak sesema, maksudnya awak selalu bersin berterusan sangat kan, gatal sangat tak tahan kan, kena jumpa doktor lah untuk dapatkan rawatan. Okay. Jadi itu adalah contoh-contoh konjunktivitis. Yang pertama tadi disebabkan bakteria tu biasa, yang sakit mata tu. Yang kedua disebabkan oleh virus. Dan yang ketiga disebabkan oleh alahan. Okay, alahan Okay, saya teruskan lagi. Okay, ni untuk makluman awak lah. Kalau dalam buku teks memang dia bagi general lah. Okay, dia tak detail. Secara umum jadi jawapan awak pun secara umum jugalah. Apakah yang perlu dilakukan oleh LIM? Okay. Maksudnya, cikgu, saya tahu jawapannya. Okey, teruskan. Apa jawapan dia? Dia perlu berjumpa doktor dan perlu dikuarantin. Okey, betul. Boleh terima. Biasa doktor akan bagi MC Okey, betul kan? Dia perlu berjumpa dengan bila, kenapa? Untuk mendapatkan rawatan. So, doktor akan bagi ubat titis pada LIM. Kalau dia sakit mata yang tadi lah, disebabkan oleh bakteria tadi kan? Jadi, LIM tak perlu hadir ke sekolah lah. Tak perlu hadir. Doktor akan bagi MC. Kerana penyakit konjunktivitis ni adalah penyakit yang berjangkit. So ini jawapan dia. Jawapan secara umum lah, tak ada detail ni tadilah. Okey, saya teruskan lagi. Okey, ini saya baca Lim, Dina dan Amir makan makanan yang dibeli di sebuah gerai berhampiran ketika pulang dari sekolah. Pada malam itu, Lim dan Diana mengalami keracunan makanan dan dikejarkan hospital. Amir pula tidak mengalami keracunan makanan seperti rakan-rakannya. Padahal dia pun makan juga makanan yang sama. Tapi kenapa Amir ni dia tak sakit? Dia tak sakit perut. Saya tahu cikgu. Kerana sistem imun Amir lebih kuat daripada rakan-rakannya. Okay, dia macam tu sistem imun ni maksudnya sistem antibody Amir ni. Dia setengah murid. Dia daripada kecil lagi kan, dia memang kuat antibody dia. Maksudnya kalau dia demam pun dia tak makan ubat, dia baik dengan sendirinya. Ada macam ni. Disebabkan macam ni tau, kenapa kita ni tiba-tiba kita tak sama dengan orang lain. Orang lain macam tu, kita macam ni. Dia kadang-kadang masa kecil, mungkin dari segi didikan juga Contoh awak demam. Awak makan, awak biasa demam juga pergi makan ubat. Okay, memang kena makan ubat tapi kadang-kadang dia makan ubat, doktor bagi antibiotik, dia tak habiskan antibiotik tu. Itu masalah dia. Bila dia tak habiskan antibiotik yang doktor bagi sekali dengan ubat demam tu, dia akan dapat demam lagi sekali nanti next time kan. Dia tak boleh sembuh lagi dengan ubat yang dia makan pada mula-mula tu. Sebab apa? Sebab dia tak habiskan antibiotik yang pertama dia makan tu. Nampak tak?
Jadi ubat yang dia makan yang sama tu dia dah macam immune tau. Jadi dia kena makan ubat yang lebih tinggi high dose dia. Doktor kena bagi antibiotik yang lain. Dia tak boleh nak masuklah antibiotik yang awal sebab dia tak habiskan. Sebab itu daripada kecil kalau awak demam, antibiotik yang doktor bagi tu sampai sekarang doktor bagi kalau demam je memang tak kisahlah apa-apa penyakit pun, kalau doktor bagi antibiotik, doktor kata perlu habiskan dalam masa 5 hari, kan? Perlu habiskan. Perlu habiskan. Tapi kalau awak tak habis, awak terlupa, kata sepatutnya sehari 2 kali. Tapi hari tu terlupa, makan sekali je. Lepas tu dah 5 hari dah. 5 hari ada lagi sikit. Sebab awak tertinggal, awak termis. Tak payah makan, buang. Tak boleh lebih pada 5 hari. Sebab sebaiknya lah. Tak boleh sebab dia dah, bila dia bagi kat awak antibiotik tu, pihak klinik tu dah bancuh. Dia dah bancuh tau. Dia dah bancuh. Jadi bila dah bancuh, dia sebaiknya kalau cukup 5 hari tak habis, terus buang. Jangan nak makan lagi dah. Itu sebenarnya. Itu saya kata, ubat ni kena jaga. Bila kita makan, kena disiplin. Doktor kata makan 2 biji, makan 2 biji. Doktor kata makan 2 kali sehari, makan 2 kali sehari. Itu kena ikut. Kita kena disiplin lah daripada kecil kita kena disiplin. Sampai kebesar lah nanti, sampai awak kahwin nanti kena. Sebab kita nak jaga sistem badan kita. Supaya sistem badan kita ni, antibody dalam badan kita ni, dia kuat untuk melawan penyakit. Okay, betul lah jawapan tadi. Kerana amin mempunyai daya ketahanan tubuh ataupun imun atau antibody dalam badan dia tu, dia tinggi untuk melawan penyakit tu. So dia tak kisah pun, kalau dia makan pun antibody dia melawan penyakit tu. Okay, yang ni soalan nombor 7, muka surat 45. Muka surat 45. Saya nak terus bincang sebab nanti naik sekolah, saya nak hanya nak habiskan nyanyian tu. Awak nyanyi yang boleh ingat. Ada hadiah-hadiah untuk kelas yang nanti dengan cikgu awak lah nanti kan. Lepas tu, terus kita masuk tajuk baru. Tak mau tengok dah tajuk ni. Cikgu, graf di bawah. Itu bukan jawapan je lah. Graf di bawah ialah bacaan suhu, larutan yeast dan gula ketika Amir. Amir memakai makanan daripada gerai. Dan bukan mereka sakit pun, mereka keracunan makanan kerana mereka sakit, kerana mereka tak basuh tangan. Betul. Itu bukan jawapan dia. Amir pula tidak mengalami. Dah jawapan dia jumpa dah. Tadi dia bincang ni. Ini jawapan dia. Betul lah jawapan aku. Ini jawapan dia. Betul dah jawapan tu. Apa? Apa? Sekarang ni kena betul. Okay, jawapan tu betul lah. Tak, yang saya tak basuh tangan yang keracunan makanan. Pening lah. Dia tanya, awak kena faham soalan. So inilah jawapan yang paling tepat. Kalau dia tanya soalan, kenapa Dina dan Lim sakit perut? Ataupun kenapa Dina dan Lim perlu pergi ke hospital? Boleh, baru boleh kita buat jawapan. Dia tak compare dengan Amir. So boleh kata Dina dan Lim terkena keracunan makanan. Makanan yang dia orang makan ni dah dijangkiti oleh mikroorganisma. Dah dijangkiti oleh bakteria. Dah terdedah kepada bakteria. Itu maksudnya. Jadi untuk soalan ni, awak kena faham soalan. Soalan ni dia nak bandingkan kenapa Amir tak perlu pergi hospital. Tapi Dina dengan Lim kena pergi hospital. Itu maksud soalan ni. Jadi kita bagi tahulah Amir dia ada daya ketahanan tubuh yang tinggi. Itu maksud soalan ni. Kena faham soalan. Okey, saya teruskan Okey, soalan nombor 7. Graf di bawah ialah bacaan suhu larutan yeast dan gula ketika Amir, Lim dan Dina menjalankan penyiasatan bagi membuktikan yeast bernafas dan membebaskan gas. Jadi dia gunakan air suam kan, ingat tak? Kita buat roti, kita buat apa itu Kita buat donat kan? Kita guna air suam kan? Okey. Kita tak boleh guna air panas sangat. Kita tak boleh guna air sejuk sangat. Kita guna air suam. Okey, kita tengok graf dia. Tengok pada graf ni, tempoh masa dia 3, 6, 9, 12. Dekat ni suhu dia 26, 28, 30, 32, 34. Suhu larutan tu lah. So bila 28 dia tempoh masa dia 3 dia naik 28. Tempoh masa dia 6 minit dia naik 30. Tempoh masa dia 9 minit dia naik 32. Tempoh masa 12 minit dia naik 34. Itu maksud soalan ni. Jadi itu maksud graf ni lah. Ni cakap palang
graf lah, graf lah, sorry, graf eh. Okay, graf titik lah, titik kan. Okay, kata palang lain, dia ada palang dia. Okay, so soalan dia, apakah pemerhatian yang boleh dibuat tentang bacaan suhu larutan yeast dan gula dalam penyertaan ini? Pemerhatian tu maksudnya apa yang awak nampak dekat graf tersebut. So yang pertama, dia ada dua jawapan tau yang kita boleh terima, yang kita boleh guna ada dua jawapan. Yang pertama, kita ambil pemerhatian secara keseluruhan. Contoh, ambil balik dekat soalan ni, bacaan suhu larutan yeast. Okay, bacaan suhu larutan yeast dan gula meningkat, nampak? Meningkat. 28, 30, 32, 34. Ambil balik dekat pembeli ubah manipulat bergerak balan ni, kan? Bacaan suhu larutan yeast dan gula meningkat. Okay, apabila tempoh masa bertambah, nampak? 3, 6, 9, 12 bertambah. Ha, itu jawapan untuk pemerhatian. Dia ambil keseluruhan, boleh. Okay, yang kedua, dia ambil bacaan yang paling tinggi. Ha, jadi dia kena tulis kat sini, bacaan suhu larutan yeast dan gula meningkat paling tinggi. Dia fokus pada sini. Paling tinggi pada minit ke-12. Boleh juga. Dia ambil yang paling tinggi. Tak boleh, paling rendah. Dia kena ambil paling tinggi. Paling tinggi pada minit ke-12. So ada jawapan, ada dua jawapan yang kita boleh terima. Ha, ni saya bagi jawapan tiap-tiap. Saya tahu awak belum buat eh. Tak apa. Yang belum buat tak apa. Kita terus bincang jawapan. Kalau dia tahu, dia terus on the spot jawab eh. Okay. Apakah hubungan? Hubungan maksudnya dua pembeli ubah tadi lah. Pembeli ubah yang pertama tadi, kita tengok tempoh masa kan. Tempoh masa adalah pembeli ubah manipulasi. Okay. Dan suhu larutan adalah pembeli ubah bergerak balas. So dia kata, cikgu ni suhu larutan, saya nak tulis suhu larutan ke ataupun saya nak tulis suhu larutan yeast dan gula. Boleh. Awak detailkan suhu larutan yeast dan gula. Ha, dia bagi ni macam tak lengkap kan. Awak buat suhu larutan yeast dan gula untuk pembeli ubah bergerak balas. So bila ada dua pembeli ubah, bila dia suruh buat hubungan, bukan mengkaji hubungan antara, bukan. Bukan menyiasat hubungan antara, bukan. So jawapan dia macam jawapan hipotesis. Tengok, saya pun dah salah tadi kan. Jangan eh, jangan silap eh. Okay, saya baru siap tadi sebenarnya ni. Okay, tak apa. So ingat eh, untuk pembeli ubah, untuk hubungan, untuk hipotesis, untuk kesimpulan sekalipun, dia mesti kalau, mesti kena pembeli ubah manipulasi dulu. Semakin bertambah masa, semakin bertambah tempoh masa, semakin bertambah suhu larutan yeast dan gula. Okay. Jangan salah eh. Ha, bila dah salah nanti jawapan awak pun salah. Kalau terbalik, jawapan awak pun akan jadi salah. Jadi pastikan PM dulu baru TB. Apa-apa soalan. Eh? Ha, contoh macam hipotesis, kesimpulan. Kan? Hubungan pun. Kalau kita nak contoh kalau soalan tujuan kan. Menyiasat hubungan antara tempoh masa dan suhu larutan yeast dan gula. Nampak? Ha, dia mesti pemboleh ubah manipulasi dulu. Sebab pemboleh ubah manipulasi bergantung, dia akan mempengaruhi pemboleh ubah bergerak balas. Pemboleh ubah bergerak balas bergantung kepada pemboleh ubah manipulasi. Ha, okay, macam itulah. Kita teruskan. Ha, ini soalan yang saya rasa memang kena tahulah untuk awak. Eh. Kita kena bersyukur. Kalau awak tengok soalan ni, awak nanti kata, kenapa kita kena bersyukur? Kenapa kita kena bersyukur kita lahirkan di Malaysia? Nanti saya terangkan eh. Okey. Nombor 8 ni saya nak siapa yang ada di sini ya? Iman Zinirah. Boleh baca tak soalan ni? Penyakit batuk kering atau penyakit tuberculosis adalah berpunca daripada penyakit bakteria. Tanda-tanda penyakit batuk kering ialah batuk yang berterusan lebih daripada 2 minggu, kahak yang mengandungi darah, demam dan berpeluh pada waktu petang dan malam, mudah letih, susu berat badan dan susu berat dan hilang hilang selera makan. Bagus Iman Zinira. Ha, bacaan yang saya rasa memang jelas, semua orang dengar, bagus, terima kasih. Okey, penyakit batuk kering kita panggil ataupun penyakit TB ya, tuberculosis eh, ataupun kita panggil TB. Yang penyakit TB ni awak biasa dengar kan? Ha, dia memang berpunca daripada bakteria eh. Untuk makluman awak, sini saya bagi tambahan eh, dalam buku teks memang tak ada.
Okey, sebenarnya kita rakyat Malaysia, kita dah kena suntikan imunisasi ataupun kita panggil Bacillus Calmette-Guerin ataupun kita panggil BCG. Okey, BCG yang diberikan kepada semua bayi yang baru lahir. Kalau awak perasan, awak sekarang awak cek dekat awak punya tangan awak, dekat lengan awak, saya tak pasti belah kiri belah kanan. Awak cek dekat lengan awak, ada tak parut? Okey, ada tak parut? Dia semua bayi yang dilahirkan di Malaysia disuntik dengan BCG. Dan parut tu dia mesti lebih pada 2 mm BCG. Tapi kalau kita yang bayi normal, yang dilahirkan normal, ibu dia sihat ke semua, memang wajib mengambil imunisasi iaitu BCG. Okey. Okey, jadi kalau dia tak ambil pada umur bayi dia, pada bayi tu kan, dia kena ambil sebelum umur dia 15 tahun lah, dia kena suntik juga. Awak boleh check dekat awak punya lengan, ada tak parut? Parut BCG tu dia mesti lebih pada 2 mm. Kalau dia ada parut tapi tak lebih pada 2 mm, dia kena suntik lagi sekali sepatutnya lah sebelum umur dia 15 tahun. Maksudnya dia masih lagi peringkat kanak-kanak sebenarnya bayi dan kanak-kanak. Okey. Jadi tak ada BCG yang kita ambil. Tak ada, kena check dengan mak awak. Okey, kena check. Sebab apa? Dekat Malaysia memang wajib. Kita kena bersyukur. Kenapa kita ada? Sebab kita mampu untuk membeli suntikan imunisasi. Saya kata dah suntik tapi tak naik parut. Free oleh kerajaan Malaysia sebenarnya. Jadi terbukti telah berjaya. Maksudnya 70 hingga 80% daripada rakyat Malaysia sebenarnya dah selamat daripada penyakit TB. Kalau awak pergi dekat negara Indonesia, dia tak ada suntikan tau. Yang saya tahu, saya dululah masa tahun 2004. Sebab saya tahu, yang saya tahu macam ni, saya ada bibik dulu 2004 masa duduk, saya duduk Melaka. Rupanya bibik saya ni, dia tak pernah suntik tau. Dia memang di negara dia memang tak ada. Tak ada suntikan imunisasi penyakit TB. Jadi bila dia datang kerja kat Malaysia, yang daripada Indonesia, orang-orang yang Indonesia kan, kita dulu kita banyak ambil bibik Indonesia kan. Ramai yang dapat penyakit TB. Antaranya saya punya bibik itulah. Nasib baik masa tu saya buat awal. Dia datang seminggu, masa tu saya dah syak yang sebab dia dah lain tau. Dia batuk-batuk berterusan, batuk terus masa dia buat check up tu hasil tu belum keluar, result belum keluar. Tapi bila result belum keluar, ejen dia bagi juga kat kita. Saya ambil jugalah. Seminggu je saya ambil, lepas tu saya tahu dia bila result keluar memang dia penyakit TB. Terus kita tukar orang lain. Memang dia orang tak ada suntikan imunisasi sebenarnya. Tapi tak tahulah sekarang. Itu zaman masa tu 2004. Tapi kita Malaysia dah ada. Memang wajib ambil. Jadi siapa-siapa yang kalau awak baca dalam majalah ataupun awak baca dalam akhbar-akhbar, ada isu dolar semua kan, ada pun isu yang dia anti vaksin. Tolonglah jangan terpengaruh. Kena, kita wajib ambil vaksin untuk mengelakkan penyakit-penyakit macam ni lah, penyakit berjangkit macam ni. Okay, jadi kalau dah kena, itu belum kita, itu kita nak elak lah, kita nak mencegah kan, kita suntik imunisasi tu lah. Kalau kita dah kena, yang pertama sekali kita kena jaga kebersihan diri kita lah. Ataupun sebenarnya kalau kita dah kena, kita kena berubat lah. Tapi maksudnya selain daripada kita suntik BCG tu, selain tu, kita kena jaga diri kita daripada pesakit tu. Maksudnya kita dah tahu dia sakit tu, kita jangan pergi dekat. Pesakit tu pula kena faham lah. Dia kena kuarantinkan diri dia sendiri. Jangan pergi dekat orang lain kan. Jangan pergi dekat family, ahli-ahli keluarga dia yang lain. Dia kena sendiri, dia kena amanah lah. Biasanya kita akan kuarantinkan dekat hospital lah kan. Cuma sekarang ni kita tahu hospital dah penuh dengan pesakit-pesakit COVID-19 kan. Jadi ada pesakit-pesakit TB ni dia dikuarantin di rumah saja sebab dah tak cukup, dah tak muat dah kan. Okey, tapi bagaimana dengan anggota kesihatan? Anggota kesihatan ni dia kena merawat orang pesakit. Dia tak boleh lari. Dia tak boleh lari. Maksudnya kalau pesakit tu ada penyakit TB atau penyakit batuk kering, sama je nama dia. Batuk kering, TB ataupun tuberculosis adalah nama yang sama. Kalau faham, tak salah faham pula. Macam mana? Dia terpaksa berhadapan. So apa yang dia perlu buat? Dia yang berhadapan dengan penyakit pesakit ni, pesakit tuberculosis ni, dia yang ada direct secara langsung, maksudnya dia kena bantu pesakit ni, dia kena pakai apa?
Dia kena pakai apa? Dia kena pakai alat pelindung eh. Alat pelindung muka dia. Kena pakai alat pelindung lah. Kita tengok. Ini adalah kita punya... Ni kes kat Malaysia dulu eh. 2008 ni. Kes kat Malaysia eh. 2008. Nampak? Maksudnya, pastikan BCG tu berjaya eh. Daripada 17,000 eh. Dia meningkat 18,000. Dia meningkat 19,000. Kemudian dia berkurang 14,701 orang lah. Ni kes lah. Maksudnya 14,791 kes tu maksudnya orang. 14,791 orang di Malaysia. Yang ni saya tak pastilah. Yang ni mungkin dia campur dengan orang-orang yang datang kerja kat Malaysia lah. Orang Indonesia. Dia campur-campur lah. Bukan rakyat Malaysia saja ni. Kan? Dia tak kata perayaan Malaysia, dia kata di Malaysia, data di Malaysia 4 tahun yang lepas. So saya jamin untuk tahun yang sekarang ni 2021 ni memang dah makin berkurang lah. Okay, dia berpunca daripada jangkitan bakteria ingat jangkitan bakteria. Jawapan dia Okay, pada tahun berapakah kes penyakit batuk kering paling tinggi? Terus jawab, tahun 2010. Untuk sains, dia bukan macam bahasa Melayu Kalau bahasa Melayu, awak kena salin balik soalan kan? Tapi sains tak. Sains awak terus straight to the point. Terus tulis tahun 2010. Rujuk pada data ni. 2010, 19,337 kes. So itulah yang paling tinggi. Okay, tengok lagi. Bagaimanakah cara kita mengelakkan diri daripada dijangkiti penyakit ini? Okay, saya nak minta Kasih boleh baca jawapan dia. Jaga kebersihan diri. 2. Jauhi diri daripada penyakit yang mempunyai penyakit tuberkulosis, TB dan penyakit kering. 3. Anggota kesihatan yang bertugas secara langsung dengan pesakit TB perlu menggunakan alat pelindung bernafas, contoh N95. Okey, terima kasih Kasih. Tahniah Okey, bagus. Okey, tu alat dia. Ada kat sini Okey, alat pelindung pernafasan. Contohnya N95. Ini ada banyak jenis sebenarnya. Jadi dia bagi contoh kat sini N95 yang petugas kesihatan pakailah alat pelindung pernafasan dia. Okey. Kemudian tuberculosis, TB, penyakit kering ni adalah penyakit yang sama tuberculosis ataupun kita panggil TB ataupun kita panggil penyakit batuk kering. Bukan penyakit kering ni, saya salah ni. Penyakit batuk kering. Dia tertinggal penyakit kering pula. Tengok. Bila dah nak cepat, ada je salah Mana tadi? Tak jumpa dah slide tadi. Okey, penyakit batuk kering. Penyakit kering pula. Penyakit batuk kering Okay, next. Okay, so yang ni kita tengok pada pola Tengok corak. Bila kata corak, corak ataupun pattern. Corak, pattern sama je lah kan. Perubahan jumlah kes batuk kering sepanjang 4 tahun berturut-turut. Nampak tak 4 tahun? 2008, 2009, 2010, 2011. So bila dia kata corak perubahan jumlah kes, maksudnya orang lah. Ni sama ni, bilangan kes kan. Rujuk pada sini. So 17, 18, 16, 14. Maksudnya bertambah, berkurang. 17,506 naik ke 18,102, naik ke 19,337, bertambah, kemudian berkurang pada tahun 2011, 14,791 kes. Itu maksud soalan ni corak. So apa-apa soalan berkenaan dengan corak, macam itulah jawapan dia. Ringkas dan padat. Kena rujuk pada pembeli ubah bergerak balas. Ini pembeli ubah bergerak balas. Okey, saya pergi laju. Okey, tengok lagi. Pindahkan carta data ni, kita ada tahun, kita ada bilangan kes kan, tentang jumlah kes batuk kering selama 4 tahun berturut-turut ke dalam bentuk carta palang. So ini jadual. Okey, carta palang ni senangnya tadi saya guna PowerPoint je, memang senang. Saya nak tunjuk kat awak hari ni pun masa dah tak cukup dah ni pun dah nak habis masa kan. Okey, jadi ini carta palang yang awak boleh buat sendirilah. Okey, dia macam ni. Kalau dekat sebelah ni pemboleh ubah bergerak balas kan? Ini bergerak balas. Ini adalah salah ni, macam salah je data ni. Sekejap.
Okey. Carta palang dia sepatutnya kat bawah pembuluh lubang manipulasi atau P mati ni kita kena letak tahun 2008, 2009, 2010, 2011. Ini salah ni, salah. Saya kena buat balik ni. Okey. 2008 ni. Yang merah ni eh. Okey. 2009 ni. Okey. 2010 yang ni dan 2011 yang biru ni. So dekat bawah ni awak kena tulis tahun. Ha? Tahun ni bukan bukan bilangan ke ni, tahun eh. Tak boleh nak edit eh. Okey, nanti saya edit kemudianlah. Okey. Jadi kat bawah ni adalah tahun eh. Okey, tak apalah. Kemudian dekat tepi ni adalah dia punya bilangan kes dia. Ha, ni tahunlah 2008, 2009, 2010, 2011. Okey. Okey, lepas tu ini adalah bilangan kes. So bilangan kes dia patutnya kat sebelah ni. Bilangan kes eh. Ha, so dia ambil secara random lah kan. Dia ambil 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, 25,000. So dekat sini 17,000 kan. Dia naik sikit pada 15. Dia agak, dia anggaran. So 18 dia naik sikit pada 17. Kemudian 19 dia naik sikit. Tapi dia tak lebih pada 20. Okay. Kemudian 2011 dia turun 14. Tapi dia kurang daripada 15. Ataupun awak boleh je tulis kat sini 17,506, 18,102, 19,337, boleh je 14,791, boleh juga awak nak terus tulis dia punya bilangan kes tersebut kat sebelah kiri ni. Lepas tu dia punya graf kena tengok lah. Dia mestinya, dia mesti bertambah, dia mesti berkurang. Maksudnya pola dia mesti bertambah, mesti berkurang. Okay, macam itulah pola dia mesti betul. Ni salah ni. Maksudnya kat sini tahun eh. Okey, habis. Saya rasa dah cukup dah ni. Okey, sekarang ada soalan tak nak tanya? Ada soalan tak nak tanya sebelum saya pergi? Last kita akan buat lagi sekali secara live quizy. Kita ada 44 orang hari ni. Okey, tak ada. Terima kasih. Amir Aiman respon, Azra Damia respon, Arma respon. Okey, orang sikit. Saya stopkan dulu. Okey, sekarang saya akan sharekan ke awak live quizy eh. Jadi pastikan dekat awak punya komputer ataupun awak punya kalau guna tablet ataupun guna handphone dah ada WhatsApp ataupun Telegram eh. Saya akan share dekat Sarana dia punya link dia. Sekejap ya. Jadi kita boleh lihat di sini, boleh nampak eh, skrin tu. Okay, skrin tu menunjukkan Protozoa Adam Kalish tempat yang Protozoa boleh nampak. Ha? 113,000. Kedua Umar. Ketiga Arif Faisal. Keempat Nur Dami Akila. Masih ada masukan. Sebab tak ada lagi tempat tak ada UPSR kan. Kalau ada UPSR, UPSR banyak rupa buku teks. Jadi saya punya PBPR, PBPC saya memang totally rujuk buku teks. Yang tambahan tadi saya tambah sikit sahaja. Yang lain semua buku teks. Jadi wajib kena siapkan buku teks awak. Buku surat 44 dan 45. Cikgu, muka surat apa? Saya akan sharekan latihan. Tadi yang tadi tu, yang kita bincang tadi tu, 44 dan 45. Saya dah share dekat Sarana dah sebenarnya ni, maklumat ni. Ya, okay. Kemudian awak kena buat quizy yang tadi tu, kalau yang salah, yang ada salah, maksudnya tak betul semua, kena buat lagi sekali. Okay, supaya awak ingat lagi. Dan yang ketiga, awak kena bina peta ITIN, punca dan langkah pencegahan penyakit berjangkit. Amalan harian untuk mencegah jangkitan penyakit. So yang ni awak refer buku teks awak muka surat 37 dan 43. Bagaimana awak nak bina peta ITIN? Awak dah pernah bina kan? Peta alir kan? Peta buih, peta bulatan. Jadi terpulang pada awak bentuk peta ITIN apa yang awak nak gunakan. Yang penting kena tally dengan nota tersebut lah. Ha, nota tu eh. Okay. Kemudian dan last sekali, ada banyak eh minggu ni eh. Dan last sekali awak kena jawab soalan live worksheet. Saya akan share direct. Untuk enam musim saya terus share dekat GC eh. Jadi live worksheet ni awak hanya screenshot, screenshot dan hantar dekat Telegram kelas masing-masing. Kalau enam hari kat enam hari, enam musim kat enam muslim. Kalau enam ibnu majah dekat ibnu majah. Tapi enam muslim saya galakkan awak terus share ke GC. Tak payah lagi dengan Telegram eh. Okay. Kemudian untuk buku-buku awak, contoh dah kita guna buku SN, SE, SP ni kan, buku-buku yang awak dah buat dekat rumah baru-baru ni masa PDPR tu, kena bawa nanti di sekolah masa bersemuka dengan guru.
Cikgu nak check. Awak buat tak buat ke, awak siap ke tak siap. Cikgu nak check masa tu eh. Masa PDPR secara bersemuka. Okay. Masa PDPR secara buka, bersemuka, buku yang awak buat, buku tulis tu kena hantar dekat cikgu. Yang kena hantar Telegram hanya live worksheet sahaja. Screenshot, hantar live worksheet. QZ tak payah hantar. Ha, tak payah. QZ tu tak payah hantar. Okay. Tapi live worksheet awak kena hantar. Wajib dekat Telegram untuk tugasan minggu ini. Untuk tugasan dalam buku tulis, tak perlu tak perlu snap gambar, tak perlu. Awak hantar terus nanti naik sekolah nanti. Minggu depan kita akan berjumpa eh. Okey. Ada soalan tak setakat ini sebelum saya tutup? Cikgu, kalau yang peta ITIN tu buat dalam buku mana? Okey. Peta ITIN ni buat dalam buku nota. Dia sama dengan buku lagu. Kan? Ha, buku yang awak salin lagu, sign. Dia sebenarnya nota. Kan dia ada tiga kan? Satu buku panjang untuk amali, satu buku, dua buku tulis pendek. Satu untuk buku nota, satu untuk buku latihan. Ha, jadi latihan tu biasa kita akan guna untuk buat latihan dalam buku tulis. Ha, so ada tiga buku sebenarnya eh. Ha, untuk yang 44 dengan 45 buku teks ni guna buku SE. Buku latihan, buku tulis SE. Tapi untuk buat peta writing tu guna SN. Saya tak nak campur. Kenapa tak nak campur? Ada sebab dia. Nanti bila naik bersemuka, contoh eh, bila dalam kelas saya akan banyak bagi nota dalam bentuk peta writing ataupun bentuk lagu eh. So yang tu awak satu buku lain. So bila buat latihan, balik buat kat rumah, buku lain. So tak nak campur. So bila saya kutip, awak ada lagi buku lain nak guna, boleh guna. Dia macam tu lah. Okey, ada soalan nak tanya sebelum saya end kan? Dan sebelum saya terlupa, okey, saya nak awak buka semua awak punya, kita last hari ni kan? Kita last hari ni, kita punya PDPR. Lepas kita akan jumpa. Jadi Pak Gigi, satu, nampak gigi, peace. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Okey, tanya pada semua, tepuk tangan pada diri sendiri. Jaga diri baik-baik. Jangan lupa kerja cikgu baik-baik. Jumpa pada minggu depan. Assalamualaikum. Bye. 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 Bye.